Assalamualaikum semua. Apa khabar? Semua orang sihat? Teacher Ain kat sini. Hello. Okey kawan-kawan, hari ni Teacher Ain nak nyanyi. Nak dengar tak? Jom kita start. Lagu apa? Lagu haiwan. Jom kita mula. Haiwan yang pertama, lembu. Lembu. Okey. Teacher ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada lembu, E-I-E-I-O. Lembumu sana, lembumu sini, lembumu sana, lembumu sini, E-I-E-I-O. Lembu, lembu. Okey, haiwan yang kedua. Teacher ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada itik, E-I-E-I-O. Itik kuek-kuek sana, itik kuek-kuek sini, itik kuek-kuek sana, itik kuek-kuek sini, E-I-E-I-O. Itik, itik. Haiwan yang ketiga. Teacher ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada ayam, E-I-E-I-O. Ayam kok-kok sana, ayam kok-kok sini, ayam kok-kok sana, ayam kok-kok sini, E-I-E-I-O. Ayam, ayam. Haiwan yang keempat. Kucing. Kucing. Teacher ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada kucing, E-I-E-I-O. Miau miau sana, kucing miau miau sini, kucing miau miau sana, kucing miau miau sini, E-I-E-I-O. Kucing, kucing. Okey kawan-kawan, jom kita ulang lagi sekali. Boleh? Boleh. Kita mulakan dengan itik. Dengar okey? Sama-sama. Teacher ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada itik, E-I-E-I-O. Itik kuek-kuek sana, itik kuek-kuek sini, itik kuek-kuek sana, itik kuek-kuek sini, E-I-E-I-O. Itik. Yang kedua, lembu. Lembu. Teacher ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada lembu, E-I-E-I-O. Lembumu sana, lembumu sini, lembumu sana, lembumu sini, E-I-E-I-O. Lembu. Yang ketiga, ayam. Teacher ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada ayam, E-I-E-I-O. Ayam kok-kok sana, ayam kok-kok sini, ayam kok-kok sana, ayam kok-kok sini, E-I-E-I-O. Ayam. Yang keempat, kucing. Teacher ada ladang, E-I-E-I-O. Di ladang ada kucing, E-I-E-I-O. Kucing miau miau sana, kucing miau miau sini, kucing miau miau sana, kucing miau miau sini, E-I-E-I-O. Kucing. Okey kawan-kawan, hari ni Teacher Ain ajar bunyi haiwan. Ingat, nyanyi dekat rumah dengan mama dan papa sama-sama. Okey? Jumpa lagi. Assalamualaikum semua. Bye-bye.